Weh, aku tak maaf, aku nak left lah. Tak apa lah, hari masa aku nak leave lah. Kenapa? Harus bagus sangat. Legend. Sedih sangat lah. Tapi Rosma bagi padu dah. Alah, tak payah. Sorry lah. Rosma tak ada tembus, tak ada main. Ayam, easy tau. Mat, mat kau slow sangat tu. Entah. Dah kuat lah. 50 orang slow. Aku pun play lah. Oh, babi lagi. Besi mata. Sengi. Kenil. Apa? Kenil, besi mata tu. Tak. Mission accomplished. Ha? Kenapa? Mana dia? Ah. Bukan aku. Kosong dulu CIC. CIC kosong dulu. Main aku tak tahu. Oh, kepala gua. Tak. Orang masuk kan? Oh, apa bye? Apa bye? Pas aku lag ni. Memang skill kau memang satu sini ya. Jadi kat mana? Tolongkan spy tu, jom. Tak kena udah. Apa bang aku? Dah cap stop ya, dah cap stop kali. Aka. Bah, top. Doh, kan? Mata ni. Ada kopu satu. Mak. Member anuk lah. Ha? Oh, tak anuk 1-0 juga lah. Kodak nanti, kodak dia nanti eh. Pici. Untuk apa kak? Orang pun tapi. Kalau dia bodoh, ni. Bodoh dah lari kat aku, Puki mak. Dah kiri dah tengok. Jangan lari kat aku lah. Aku tak boleh tolong. Bawa aku. Woi, babi lah speed kick dog ni. Excellent. Top dia. Okay, dog. Woi, pada tank. Tank, naik top dia. Naik top dia. Eh, siapa main ID dah nas ah? Main tak? Mana tahu. Tak tahu. Cuba. Ya, aku tanya. Mission accomplished. No recall lai. Makro ke saya? Relax sudah. Nak tengok ke tak ada sub semua? Ma, aku pun tahu rasa. Habis lah kata ni, sikit lah. Tiga. Takkan bagi aku main pergi ke ni? Tu ayam. Eh lah. Sini lah. Bunuh lah. Jangan speak. Tak level. Dok ayam ah. Parat dok, ada parat dok ada. Tank ada eh, pakai ada eh kanan. Asli jadi. Alah, tank lagi. Banyak je. Speaky ah dok tu. Ni sniper lah, tak bagus. Tak bagus lah, main dia SMG je lah. Haa, SMG je lah balik. Jauh lari. Jauh. Dah turun lah, pergi T. Dia dah pergi T.
ni harapkan babat dia. Baik ah. Api tak lengat bodoh. Tak dengar wah pasal ni. Member kat sini. Ah tu lah. Mission accomplished. Ah, nampak lu. Double kill. Babi ya dok ni tak nak main simbol. Ultra kill. Ya nah. Enjoy lah. Kak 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 kak. Elah dia. Tengok orang. Kak. Dia tahu. Alicia dia tahu. Tak. Ah, tembak dia kena apa ni? Iya, yeah, okay, dia dah masuk lah. Oh, sebuah lah. Ada seorang lain. Belakang! Dekar dengan dia. Depan eh, depan eh. Dekar. Belakang, belakang, belakang. Belakang, belakang. Dia dah tembus. Bukit nak. Dia ada ni, dia ada file. Oh, boleh save. Dia ada lagu. Pakai dia tau. Oh, dia tu. Tunggu dah. Mission accomplished. Pukul satu lah. Tak ada hit. Ini tak main speed kit lah. Ada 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 rasa ada rasa. Arah aku pusing dua kali kot dalam air lagi. Satu, Koko satu, Koko nak wake up dua. Aman. Sorry lah. Sorry lah. Tak ada, tak ada. Aduh lah. So, tak lebar, kak, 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 kak.
Aku nak ambil paman MP7 tu. Ah, diri. Gila. Nampak? Tak ada rasa lah. Tak tahu. Tank. Kakak saya kill. Top dia satu, top dia satu. Habis pedih bodoh. Kakak satu kah. Kakak satu. Top dia satu, top dia satu. Top dia satu. Habis koko lah. Dah kat koko lah. Nak punya kita nampak. Pelari dia jadi. Aku ada view ni dekat A. Tank. Dia go market. A bomb has been planted. Mission accomplished. Next shot. Lock and load. Wah, ini dah mau aku lah. Ada Russia lagi. Kakak. Padih babi. Eh babi. Saya pun spam babi tu. Banyak-banyak ada saya pun spam. Eh pedih. Top dia. Dua lah. Dua tu. Jen tunnel. D. Tapi menang lah. Hei. Abang ni dah koyak ke? Tak dah. Satu. Kena. Tak ada damage sial. Reban dua. Dekat reban dua. Depan A tu. Dalam A. Apa ni bintang? Dalam A. Last A dalam A lah. Depan A. Mission accomplished. Mak dah macam reporter bye. Haa, Pak Mak bagus saya report. Tak lah boleh. Ya Alisha ni lain macam je. Aku dah cakap. Dia Mak lain macam. Dekat A. Dalam A. Mana dia? Kata-kata. Woi, babi ke tu? Bodoh. Mana? Dekati. Hai, kak. Team victorious.